Anda tanya, saya jawab. Bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel. Cara kita jana pendapatan dengan hobi dan jana pendapatan dengan minat. Pemain industri disaran supaya lebih bersedia untuk menempatkan pelajar bidang kemahiran menerusi program Place and Train seperti yang digariskan dalam 7 teras strategik reformasi pendidikan dan latihan teknikal serta vocational TVET. Saya selalu nampak ada orang bila nampak orang lain kerja ataupun dia jana pendapatan gunakan minat dia, apa yang dia minat dia jana pendapatan guna tu kan. Mempunyai kemahiran menjahit mampu menjana pendapatan sampingan individu. Daripada duduk bersaja di rumah mempelajari kemahiran itu boleh memberi manfaat kepada keluarga. Salam sejahtera, berita kita pada hari ini. Cuk, bukan berita. Saya nak kongsi. Anda tanya, saya jawab. Minggu ni apa saya nak kemukakan tentang soalan daripada tetamu kita. Tanya, nama saya Ganeshwari. Saya tengah buat apa tu, kedai jahit. And then buat sampingan, I ada buat kebun dengan my partner. And then kadang-kadang kita ada buat apa tu, sometimes pergi tolong orang. Yang tu kita orang buat part time, apa tu, macam buat kebajikan lah. What's going on? Anda tanya, saya jawab. Bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel. Okey, terima kasih. Dia adalah bekas pelajar saya pada tahun 2015. Aha, okay. Pelajar saya pada 2015 dan menduduki SKM tahap 1, 2, 3 dan kini beliau sebagai seorang usahawan jahit pukal di dalam kalangan kaum India. Dah sukses dah. Oh my god! Wow! Tanya, minat dan skill cukup ke nak jadi usahawan? Okey Ganis, biar saya jawab. Minat, satu. Skill, dua. Menambah ilmu dalam bidang kemahiran tu, tiga. Tiga perkara ni kita kena selaraskan, kena blend eh. Jadi minat tu, mula-mula kita ni nak masuk ke bidang kemahiran tu, kita memang kena ada minat. Kita tak boleh nak sekejap kita tukar bakery, sekejap kita tukar makeup, sekejap kita tukar jahitan. Memang bidang kemahiran ada banyak. Tak apa, di awal-awal, at least dalam permulaan tu, anda boleh cuba bidang apa yang serasi dengan diri anda. Pada awal-awal ya, apa yang serasi dalam diri anda. Okey, saya kongsikan 3 poin penting. 1. Minat tu anda kena develop. Pilih bidang apa yang serasi kepada anda. Macam saya kata tadi, contoh anda boleh guna jahitan, anda boleh cuba bakery, anda boleh cuba makeup. So anda rasa macam makeup tak boleh jadilah, rasa macam stress lah. Okey, lupakan. So anda cuba jahitan, anda belajar pattern, sewing, fashion design. Anda rasa macam okey, boleh jalan. Anda pun suka pakai gaya-gaya, baju-baju cantik-cantik. Okey, tick number one. Lepas tu anda nak cuba apa lagi? Painting. Okey, nak painting. Okey, color macam tak sukalah kotor-kotor color-color ni kan. Tak nak lah. Oh, tak boleh. Tidak dalam minat anda. Ketiga, bakery. Contoh, okey, nak campur tepung, nak campur gula dan sebagainya, nak buat biskut. Tengok masa baking tu asyik burn je, terbakar saja, cepat give up, putus asa. Oh, itu bukan skill anda. Tak boleh. So, anda tajamkan minat anda daripada kemahiran menjahit tadi. Okey, kedua, skills. Anda dah ada kemahiran minat menjahit tadi. So, tajamkan skill anda. Berapa lama? 1 bulan tak boleh, 2 bulan pun tidak, at least 6 bulan atau 1 tahun. Tajamkan skill anda. Belajarlah daripada asas hingga pertengahan ke lanjutan tentang jahitan. Fahamkan dulu semua tentang kemahiran tersebut. Belum lagi ambil order tau, baru tajamkan skill anda. Jadi, tajamkan skill anda dalam bidang jahitan sebelum anda memulakan bisnes. Itu nombor 2. Bagaimana? Tajamkan kemahiran anda, maksudnya anda pergilah belajar, anda pergilah berguru, anda pergilah cari sekolah ataupun individu yang mengajar tentang semua topik jahitan tersebut. Daripada asas
di pertengahan ke lanjutan. Tajamkan skill. Ketiga. Ketiga, selepas skill anda telah tajam, barulah anda proceed. Anda kedepankan lagi. Anda rancang apa yang anda buat dengan skill anda yang dah tajam ni. Bagai kata orang pisau kalau dah tajam, takkan nak biar je kan? Kita potonglah daging ke apa ke kan? Jadi, bila gunting anda dah tajam, skill anda dah tajam, anda cuba untuk explore, untuk mulakan perniagaan. Buat pakaian di kalangan anak-anak, suami, adik-beradik terdekat. Buat itu dulu. Mereka puas hati, mereka suka dengan hasil kerja anda, baru anda kembangkan kepada rakan-rakan yang terdekat, mengambil tempahan. Dan lepas tu anda belajar, another step anda belajar macam mana nak jalankan perniagaan. Itu lesson yang lain. So, nak menjalankan perniagaan, anda kena tahu bisnes ini bukan untuk suka-suka. Anda kena fikir 3 tahun ke hadapan, 5 tahun ke hadapan untuk menjalankan perniagaan jahitan. Jadi saya akan kongsikan topik untuk develop, untuk membangun bisnes jahitan, bisnes kemahiran dalam jahitan itu. Okay, saya harap soalan tadi telah terjawab oleh Madam Danisen. Harap dia berhati dan anda juga faham tentang flow untuk memulakan perniagaan dalam bidang kemahiran. What's going on? Anda tanya, saya jawab. Bersama saya Asfarina Samion Mon di siaran YouTube channel.